القران دكتور حاج سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar, rancangan lembayung al Al-Quran yang dimuliakan Allah sekalian. Kembali kita kepada awal surat Rum, masih lagi bincangkan tujuh ayat yang awal. Bagi kalian memiliki tafsir bin Kasir, turun buka pada muka surat 209, jadi yang ketujuh. Surah al rum Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ghulibatir Rum. Fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Fi bidh'i sinin. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Wa yawma'idhi al mu'minun. Binasri nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim wa'ada Allah la yukhlifu Allah wadah. walakinna akthara an-nasi la ya'lamun ya'lamun zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun sarakallahu al-azim alif lam mim bangsirum telah dikalahkan di negeri yang dekat dan mereka sesudah dikalahkan itu akan menang dalam berapa tahun lagi bagi Allah lah urusan sebelum dan sesudah mereka menang dan di hari kemenangan bangsirum itu bergembiralah orang-orang yang beriman kerana pertolongan Allah. Dia mendorong siapa yang dikehendakinya dan dialah yang maha perkasa lagi maha penyayang. Sebagai janji yang sebenar-benarnya daripada Allah, Allah tidak akan mengungkiri janjinya. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Mereka hanya mengetahui yang lahir sahaja dari kehidupan dunia. Sedang mereka tentang kehidupan akhirat adalah lalai. Telah saya uraikan dalam kuliah yang lalu bagaimana datang perkataan Rum ni ni adalah satu-satunya nama buat surah ni tak ada nama yang lain. Surah Rum ni kalau kita lihat merupakan satu surah makiyah. Ini turunkan oleh Allah SWT kepada Nabi-Nya SAW sebelum daripada peristiwa hijrah mempunyai 60 ayat dan kalau kita lihat susunannya dalam Al-Quran adalah yang ke-30 tapi dia surat min haithu tartib yakni tertib an-nuzul dia merupakan surah yang ke-87 turunnya iaitu turun selepas surah Insyikab surah Ar Rum ni tiada nama lain melainkan ini sahaja namanya kalau kita lihat surah ni bagaimana kelebihan yang ada padanya bahawa Nabi SAW membaca surah Ar Rum ini dalam semayang gerhana matahari ataupun gerhana bulan seperti disebut dalam riwayat darah Qutni daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa Nabi bila salat gerhana matahari atau gerhana bulan dalam empat rakaat itu dan yang ada empat empat kali sujud itu maka baginda sallallahu akan baca sama ada surah al-kabut atau surah rum dan rakaat kedua baginda sallallahu akan baca surah yasin dan kaitan surah ini juga kita lihat bahawa ada perkataan yang dinyatakan dalam hadis Nabi sallallahu sangat berkaitan dengan ayat daripada surah rum ni yang akan kita lihat nanti itu bila Allah menyatakan auzubillahi minasyaitanirrajim fitratallahi lati fatarannasa 'alaiha la tabdila li khalqillah zalika dinul qayyim maka perkataan fitrah ni ada bersamaan dengan hadis nabi sallallahu dan sebuah hadis dari muslim bahawa nabi pernah bersabda ma min mauludin illa wa yuladu alal fitrah fa bawahu yuhawidani ya wa yunasirani ya wa yumajizani kama bahimatan jama'a al tuhisuna fiha min jada'a bahawa nabi sallallahu telah menyatakan bahawa tak ada seorang anak pun melainkan lahirnya dalam keadaan fitrah mana fitrah ni beragamanya dia adalah islam tapi akan menyebabkan anak itu jadi yahudi ataupun nasrani atau ataupun majusi adalah ibu bapa mereka seperti binatang yang melahirkan anaknya maka tiada kecacatan padanya tiada kecacatan padanya jadi dalam kuliah yang lalu kuliah pertama yang lepas telah saya bawakan kepada tuan-tuan daripada Ibn Jari Tabari yang tafsirnya daripada Ibn Abbas RA, bahawa kaum musyriku ni sukalah kalau bangsa Parsi menang mengatasi Rom kerana bi'annahum ashabu awthan bahawa kaum Arab jahiliah ni mereka merupakan penyembah berhala sedangkan umat Islam mereka menyukai cenderung kepada bangsa Rom berbanding dengan Parsi kerana kerana Rom itu ada persamaan dengan mereka kerana Rom merupakan ahlu kitab maka bila berlaku perkara tersebut perselisihan faham perselisihan faham ini di antara kaum musyrikin maka bahawa mereka menyokong Parsi dan umat Islam mereka menyokong Nasrani Nasara bangsa Rom maka berlaku satu pertaruhan di antara Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu an dengan ini merupakan ketua kepada kaum musyrikin sama ada Umayyah bin Khalaf atau siapa ke maka mereka telah berkata ij'al bainana wa bainaka ajalan amai kita buat satu pertaruhan kalau menang Rom selepas ini kamu dapat sekian banyak daripada pertaruhan letakkan itu berapa ekor kambing kalau Parsi kekal menang maka kambing itu milik kami ha, ni seperti yang dapat kita lihat dalam banyak riwayat lah kemuka dengan kitab kita tafsir dan riwayat datang daripada Imam Ahmad dalam musnadnya bahawa bila kaum musyrikin cenderung untuk memilih bangsa Parsi kerana persamaan mereka mereka tidak ada Tuhan yang disembah yang namanya Allah SWT itu tidak ada dalam minda mereka mereka menyembah berhala samalah macam Majusi menyembah api ke menyembah dewa dan sebagainya ini berbeza daripada umat Islam yang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada persamaan dengan ahli kitab yang daripada masa itu merupakan kaum Nasara iaitu golongan Rom yang telah pun kita bincangkan bahawa Rom datang daripada nama datuk mereka Rom bin Isu bin Ishaq bin Ibrahim bahawa ada kaitan di antara kaum Rom ini yang menjadi penyembah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bentuk yang tertentu walaupun ada penyelewengannya tapi mereka di kitab mereka dakwa mereka pegang kepada akidah Nabi Isa alaihi salam maka ada persamaan dengan umat Islam. Jadi turunnya surah ni kalau kita lihat ni sudut catatan waktunya. Nazalati surah fi sana allati ghulibat Rum min qibali al-Furs sanata 615 Bahawa turunnya surah ni kalau kita lihat pada tahun berlaku kekalahan Empire Rom kepada Empire Persia. iaitu mungkinlah sekitar 615 Miladiyah Masihi. Dan itu tahun yang sama dengan pada umat Islam ni perintah Allah untuk mereka berhijrah kali pertama ke bumi Habsyah. Kita tahu dalam Islam ni bukan ke Madinah itu hijrah yang pertama ada hijrah sebelumnya kepada negara yang mana pemimpinnya adil, negara itu prosper dan tidak menganiaya umat Islam memberikan suara kepolitik politik kepada mereka yang kita tahu cerita tentang Najasyi di Habsyah itu. Jadi surah ini turun pada tahun kekalahan Rom kepada Parsi dan itu juga tahun umat Islam diperintahkan untuk berhijrah bila mereka mengalami pendasan kezaliman kaum musyrikin Mekah terhadap mereka ni iaitu penghijrahan ke Habsyah sebelum hijrah mereka ke Madinah. Dan surah ini telah beri dua gambaran informasi tentang perkara yang akan berlaku dan ini merupakan Mujizat Al-Quran yang telah kita bincangkan Dalam kuliah yang lalu, bahawa ada dua perkara Nubu'atan, ada dua mu'jizat Nabi SAW menampakkan kebenaran putusan baginda Yang pertama, Zayagalib Ar-Rum al Al-Fursah, maknanya Rum akan mengatasi Parsi. Yang kedua, Wathaniya Intisar Al-Muslimin, bahawa Yang kedua, mu'jizat Al-Quran Kebenaran surah ni, eh, sebaliknya menceritakan Kemenangan Rum itu Akan diikuti pula dengan kemenangan Islam. Maka ini merupakan berita gembira Buat umat Islam. Jadi telah Saya bincangkan kepada tuan-tuan dalam ayat yang lalu bahawa kekalahan Empire Rome ni menduki ceritakan umat Islam kerana persamaan yang ada di antara mereka berbanding dengan Parsi. Walau bagaimanapun kemenangan ini, kemenangan Parsi ke atas mereka ni merupakan satu ketapan yang ditetapkan oleh Allah SWT dan dia berlaku dalam satu time frame waktu yang akan berakhir. Jadi usaha duk gembira sangatlah kalau kita melihat pada satu kemenangan dan mengatakan bahawa dengan kemenangan itu menandakan kita pihak yang benar. Belum tentu. Jadi di sini dipaparkan tentang kaum musyrikin, dibawa perumpamaan untuk mereka tentang lemah dan tidak berdayanya sekutu-sekutu mereka. Nanti dalam surah ni kita akan lihat bahawa di hari kiamat nanti sekutu-sekutu mereka sembah ni tak sedikit pun akan memberikan manfaat atau dapat menghindarkan mereka daripada bahaya. Ini di antara konten surah Ar-Rum yang kita lihat dari sudut persembahannya, penceritaannya dan kontennya yang dibawakan secara tersusun nanti tiba waktunya kita akan huraikan. Jadi nanti juga kita akan lihat dalam surah Ar-Rum Al ini Al-Quran menceritakan kondisi kaum musyrikin ni sebagaimana dalam surah yang lalu kalau surah yang lalu menyamakan mereka ni ketika berada dalam kesusahan ingat pada Allah SWT tapi bila dalam kesenangan mereka lupa balik semula ini merupakan tabiat asas manusia iaitu merasa senang hati puas hati bila mendapat nikmat namun bila berada dalam kesusahan mereka akan putus asa kecuali orang yang beriman dan beramal saleh mereka ni terpelihara daripada tabiat buruk itu kemudian nanti kita akan lihat antara isi kandung surah Rum juga Allah SWT melarang kaum mukmin ini untuk mencontohi mengikuti kaum musyrikin dan mereka yang memecah belahkan agamanya dan saling melakukan nak satu sama lain. Allah kemudian menyuruh untuk kita ni menjaga perhubungan, pertautan kekeluargaan, supaya menjaga hubungan kekerabatan, menjaga orang-orang miskin, ibnu sabil dan juga dalam surah ini kita akan lihat bagaimana larangan makan riba dan kita dapat lihat bagaimana Islam menyuruh ke arah mengeluarkan zakat, bahawa dengan zakat itu akan memberikan kesucian dan kesuburan kepada harta. Dan seterusnya dalam surah ini kita akan perhatikan nanti yang mengemukakan tentang akhir kehidupan orang beriman, yang mana nak menceritakan tentang kemurahan rahmat Allah, kasih sayang Allah, perhatian Allah untuk mereka. Dan dibawakan juga akhirnya kehidupan ma'alul kufar kesudahan hidup orang kafir dalam kejahatan. Dengan demikian nanti, barulah kita memahami manfaat daripada keimanan, kebaikannya, kelebihannya dan buruknya akibat kekufuran dan juga kejahatan. Kerana dalam hidup ini selalu ukuran kepada kebenaran ke atau kebenangan ke, selalu manusia gunakan perkara yang bersifat fizikal, kayaan, tunjukkan pada penampilan. Di sisi Allah bukan begitu. InsyaAllah kebenaran adalah satu benda yang patut diikuti walaupun di dunia ni kau tewas kerana tewas yang kau atau kalah yang kau ditindas yang kau bukanlah bukti Allah melepas daripada engkau melepas tangan daripada perkara yang berlaku tidak jadi paparan ini kemudian akan diikuti pula dengan beberapa bukti daripada alam semesta yang menunjukkan kuasaannya Allah SWT nanti kita akan lihat bagaimana Allah mengirim angin sebagai berita gembira dan bezanya di antara riah dengan rihun riah ni angin yang membawa berita gembira menyebabkan penemungaan menolak awan agar menurunkan hujan di tempat tempat yang tertentu ini biasa daripada riyah biasanya teritinya perkataan yang guna Quran kita melihat perkataan mufrad dengan jama' pun ada biasanya bahawa jama' itu membawa makna kebaikan sedangkan dalam konteks angin ni bila dimufradkan maka ia merujuk kepada satu perkara bahaya musibah kecelakaan dan sebagainya lagi kita akan lihat dalam surah Arum ni juga bagaimana nikmat Allah kepada orang beriman kapal yang belayar lautan bagi mudahkan manusia untuk mencari rezeki ini merupakan satu boleh kita fahami sebagai satu kaedah manajemen strategi dalam Islam bagaimana kita menguruskan resources yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni kita dapat lihat kegiatan ekonomi yang produktif sebagainya dibawakan dalam surah ni yang merupakan nikmat-nikmat naimat yang Allah kemukakan kepada manusia supaya mereka berfikir hujungnya nak mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala nanti di hujung surah ni kita akan lihat ditutup dengan satu paparan yang menjadi berita gembira kepada Rasulullah SAW bahawa penentangan kaumnya terhadap risalah yang dibawa oleh di baginda semua itu tidak memberi kesan apa-apa penegasan bahawa mereka itulah yang telah menutup jalan-jalan masuknya hidayah. Mereka lah yang telah mempersilkan potensi akal fikiran yang mana Allah berikan untuk sepatutnya membawa mereka kepada keimanan. Tapi mereka ni ibarat orang yang buta, tuli, pekak. Ini dia tamsilan orang yang tidak beriman dan tidak menggunakan akalnya untuk melihat berbagai-bagai nikmat yang ni Allah berikan. Contoh yang diberikan oleh Badi Uzzaman Sanusi itu cukup menarik untuk saya bawakan sekali lagi. Andai seseorang kita ni mendapat undangan lah untuk pergi ke satu tempat. Dan di tempat itu disediakan makanannya, disediakan segala persiapannya untuk menyambut kita dengan tempat tidurnya segala serba-serbinya cukup bahkan lebih daripada mencukupi bayangkan kita pergilah dapat undangan untuk hadir di satu event yang penting bukan saja bagi makan bagi tempat tidur pula bagi kenderaan bagi layanan bagi pakaian eh apa serba-serbi ini takkanlah seorang manusia yang fitrahnya sawiyah ha, fitrahnya benar baik dia tak terfikir nak mengucapkan terima kasih kepada yang menghargai ini tu tentulah dia akan tanyakan kepada yang menyambutnya siapa bos ini ya? kenapa begini sekali sambutan untuk saya ya? eh saya nak kenal dia lebih lah baiknya dia padahal diberi kepada kita peluang ataupun sambutan yang semikian tu terbatas saja satu dua hari pun kita dah rasa semacam saja gembiranya nak kenal lebih lanjut siapa yang buat baik pada kita Bangkali kali dengan kontak itu kita nak berjumpa lah dengan dia sekurang-kurangnya ucap terima kasih ini kan pula kita hidup dekat dunia dengan bagai-bagai nikmat yang diberikan segala-galanya cukup bahkan lebih daripada mencukupi tak ada rasa nak mencari yang memberi menganugerahkan ini semua alangkah butanya dan dangkalnya dan buruknya sifat semikian tuan-tuan maka inilah sebab Allah menggambarkan orang tak beriman ini macam إن شاء الله كتابه هو إليك المكين أن والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته